528 kamera litar tertutup bernilai hampir RM12 juta di Pulau Pinang dinaik taraf bagi meningkatkan aspek keselamatan di daerah timur laut. Esko Perumahan, Kerajaan Tempatan, Perancangan Bandar dan Desa Jagdeep Singh Deo berkata inisiatif itu selaras dengan visi Pulau Pinang 2030 untuk menjadikan Pulau Pinang sebagai bandar pintar. Usaha penambahbaikan ini antara lain bagi mengurangkan kadar jenayah jalanan, curi kenderaan dan mengurangkan halangan lalu lintas. Semua kamera litar tertutup itu akan dipasang video analitik, iaitu satu sistem piawaian berdefinisi tinggi. We want to continue to increase. Kita hendak pertingkatkan lagi tahap keselamatan kita dan negeri Pulau Pinang melalui kedua-dua pihak berkuasa tempatan akan terus berusaha dan bekerjasama dengan pihak polis di Raja Malaysia untuk memastikan negeri Pulau Pinang cugaan kata kita untuk menjadi satu negeri hijau, satu negeri bersih, satu negeri selamat dan sehat kita dapat capai. Beliau meninjau kawasan sekitar lampu isyarat persimpangan Jalan Jelutong bersama Ketua Polis Daerah Timur Laut SCP Sofian Santong. Kamera litar tertutup ini boleh diakses secara langsung oleh Majlis Bandaraya Pulau Pinang dan pihak PDRM. Dalam pada itu, inisiatif pengecaman wajah juga turut dinaik taraf agar imej jelas penjenayah boleh dirakam.